صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memanjatkan rasa syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya jua maka kita diberikan luangan waktu dan kesempatan, dianugerahkan kesihatan untuk kita sama-sama berkumpul di Dewan Chancellor Tun Abdul Razak UKM bagi meraihkan Majlis Sambutan Maulidur Rasul peringkat UKM 1439 Hijrah 2017 Masihi. وَإِنْ يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَإِنْ جَاهَدَكَ عَلَى صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله رسول الله dengan hikmahmu terpancar syiar agama mengubah gelap menjadi terang menghapus jahiliyah. Perkara utama yang perlu dititik beratkan untuk mewujudkan sebuah masyarakat madani adalah dengan mengambil kira aspek akhlak, iaitu dengan menjadikan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai asas dalam kehidupan setiap insan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagai khalifahnya kibarkan panji Islam, berlandaskan syariat menggapai matlamat suci. Sesuci pada kalimahnya la ilaha illallah. Mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan suatu kewajipan ke atas setiap diri umat Islam. Oleh itu, untuk kita mencintai baginda, kita haruslah mengenali kepribadian serta sirah perjuangan baginda. Kerana bak kata orang, tak kenal maka tak cinta. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Arus Al-Khafiqaini, Ya Mu'ayyad, Ya Mumajjad, Ya Imam Al-Qiblataini. Saya mengajak saudara dan saudari sekalian untuk kita sama-sama menghayati Maulidur Rasul ini lebih daripada sekadar satu majlis sambutan. Hakikatnya kita semua adalah hamba Allah SWT. Kita dijadikan khalifah di muka bumi ini dengan tujuan yang begitu utama. Walaupun kita lazimnya bercakap tentang universiti, tapi saya percaya kita semua dalam konteks kehidupan masing-masing dapat meletakkan tanggungjawab dan peranan kita di universiti ini melebihi
daripada hanya untuk membina kerjaya di dunia ini. Saya begitu yakin bahawa dalam semangat penubuhan universiti ini, asas cinta kepada agama, asas untuk kita mempertegakkan agama Allah SWT di muka bumi ini adalah pastinya sesuatu yang juga sama-sama terpahat dengan penubuhan universiti ini. Jadi saya mengajak saudara dan saudari sekalian untuk memastikan bahawa tanggungjawab yang kita laksanakan di universiti ini juga diiringkan serentak dengan keikhlasan dan keimanan ketakwaan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tahniah diucapkan kepada Perpustakaan Tun Sri Lanang kerana terus mengekalkan imej mereka sebagai Johana para kami Rasul untuk 2 tahun berturut-turut. 2016 kembali pada PTSL dan 2017 terus kekal di PTSL. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Majlis mempersilakan yang berbahagia Profesor Dato' Insinyur Dr. Riza Atiq Abdullah Orang Kaya Rahman, Timbalan Naib Chancellor, menyampaikan cermata kenangan kepada yang berbahagia Profesor Tan Sri Dato' Sri Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Dipersilakan Saudara Muhammad Asyraf Haris Fazilah membawa hasil tulisan khat yang telah dihasilkan oleh beliau sendiri ke atas pentas sebagai cendermata. Dipersilakan.